Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel aku. Okey. So ini hari aku tu dengan Idan. Lama gila tak jumpa Idan. Aduh kan. Selalu ni lah partner in crime, tapi lama kita tak jumpa. Wah, ni Idan pun dah selamat pengantin baru Dan. Terima kasih, terima kasih. Kan? Pengantin baru ni kan. Manis lagi, manis lagi. So insya-Allah ini hari kita cuba cari bujuk lah. Bujuk tak apa haruan. Okay, kalau ada rezeki, kita jumpa lagi lah. Okay, jangan lupa subscribe guys. Like and comment video aku. Terbaik. Okay guys, kita try cari apa bujuk atau haruan. Okay, aku pakai set UL di sini. Rantok le Sima C10, Seahawk Explorer, Team Seahawk Explorer, tali Crimson 4LB. Okay, bismillah. Tadi dah? Tadi dah? Tadi lagi? Ada? Gerak? Haa, ada, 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 ada. Ada, ada, ada. Lek, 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 lek. Lu bagi dia makan lu. Lajunya pakai ni. Ni nak kena pakai apa ni? Kena pakai SP ni. Sekejap, pakai SP. Dah, dah? Okay. Okay, okay. Ready, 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 ready. Abang rakam, abang rakam, abang rakam. Okay, guys eh. Ini adik pada anggota aku. So, dia pakai cicak. Aku tak tahu makan ni. Cicak ni pun makan. Haa, haa. Okay. Relax, relax. Ni set aku ni, set patin. Selamba buat main haruan. Ha. Ha. Haruan. So. Ada anak dia. Ada anak tu. Kau banyak anak tu. Haruan tu. Okay guys, masih lagi tak ada strike. So, kita cuba lagi. Masih lagi kumpau. Ajar lupa hidup ni. Yang susah tau. Pakai lupa hidup. Ha. Oh. Aduh. Drag tak ketat langsung. Oh. Wow, drag tak ketat pula. Aduh. Aduh, tanggal guys. Drag tak ketat siut. Aduh, yai. Macam mana?
Aduh, wey. Tak ketat drag. Aduh. Hah? Ada lagi? Okay guys, lepas ni guys, kalau korang mancing, jangan lupa ketatkan drag ah. Okey. Ha okey ha. Mana? Hai, dua ekor sini letak. Pujuk pakai umpan depan hidup tu. Kecil lagi dia nak. Weh, ada dah. Ada dah. Okay, okay, guys. Okay, ada dah. Ada, guys. Ada, guys. Aduh, lucut, guys. Aduh, lucut lagi. Aduh, dua ekor dah cerut apa. Kita tak lekat je pakai ni. Geram pula aku. Okay guys, ada guys. Okay guys. Ah, lesen guys, lesen SP. Woo, lesen SP guys. Track akhirnya. Alhamdulillah. Dia main-main tadi eh. Yeah, guys.